Oi, di sana. Amboi, cantiknya bahasa. Apa di sana mau? Di sini nak beli kedai ni dengan di sana sekali. Berapa di sana nak jual? Oh, perli ya. Sudahlah, pergi balik. Di sini tak mau balik. Oh. Apa? Bapak di sana hantar di sana kemari suruh memikat di sini ya? Ya. Memang bapak di sini suruh di sini memikat di sana. Tapi di sini tak hingin dengan muka di sana tu. Cakap lawa kan. Apa? Di sana pergi di sana banyak cantik. Kalau macam muka di sana tu, di sini sanggup jadi bujang lapuk. Di sini pun tak hingin dengan di sana. Eleh. Muka macam di sana tu, sekali di sini ketik 10 yang datang tau. 10 yang datang tau. Kalau 10 tua-tua berjanggut nak mampus buat apa tau. Abdul Maho. Hello Sabrina, kekasih lama. Silakan, silakan. Sudah lama kita tak berjumpa ya. Sabrina. Saya ada rekod baru untuk Sabrina. Lagu apa? Lagunya Perempuan Gila Anak Saudagar Nipu. Macam-macam lah. Bagus lagunya. Kedai lain tak ada jual, kedai ini aja. Cantik dan berbakat istimewa, itulah Seniwati Sarimah, seorang primadona yang telah menghiasi layar perak filem Melayu selama lebih daripada 3 dekad. Dilahirkan di Pulau Rusa, Pekan Pahang pada 28 April 1942, Datuk Dr. Sarimah binti Ahmad adalah cahaya mata kepada Haji Ahmad bin Aris dengan Hajah Bibah binti Lingga. Anak bongsu dari 6 orang adik-beradik ini, kelahiran Sarimah berbeza dari biasa. Beliau dilahirkan tepat jam 12 tengah hari dan tidak cukup bulan tanpa bantuan bidan. Menurut ibu bapanya, sewaktu kecil dahulu, beliau menangis dalam 44 hari selepas dilahirkan. Bapanya merupakan seorang tentera telah meninggalkan kampung untuk berjuang mempertahankan tanah air. Menurut Datuk Sarimah, keunikan nama ibunya mungkin terdapat sejarah dan kisah yang tersendiri, Hajah Bibah binti Lingga, dan nama itu agak unik. Mungkin ianya ada kaitan dengan Bugis kerana ibunya memiliki kain cindai sewaktu itu. Kehidupan keluarganya di zaman peperangan sememangnya agak susah. Malah kesengsaraan berlanjutan walaupun setelah peperangan tamat. Selepas Jepun menyerah, ibunya bekerja keras untuk membesarkan anak-anak. Walaupun ibunya berasal dari kalangan berada, tapi apabila susah, ibunya sanggup membuat segala kerja untuk membesarkan anak-anak dia, seperti bercucuk tanam di sawah padi. Sewaktu kecil dahulu, Sarimah merupakan seorang anak yang cerdik dan beliau boleh membaca sejak berusia 4 tahun lagi. Beliau telah menanam cita-cita untuk menjadi doktor dan apabila bermula zaman persekolahannya, beliau sering mendapat nombor 1 di dalam kelas. Sebelum bersarapan pagi untuk ke sekolah, beliau akan menggosok gigi dengan menggunakan kaedah tradisional iaitu menggunakan arang. Beliau tidak makan daging, ayam dan susu. Sungguh pun begitu, zaman kanak-kanak yang dilaluinya tetap menjadi kenangan manis sehingga hari ini. Sarimah memulakan zaman persekolahannya dalam keadaan serba kekurangan. Setelah tamat sekolah rendah, Sarimah menyambung pendidikan menengahnya di sebuah sekolah Inggeris. Beliau bukan sahaja berjaya dalam pelajaran, malah di bidang sukan juga. Di sekolah itu, beliau telah mendapat Federal Minor, Scholarship dan Second Infant. Malang buat Sarimah. Keseronokan alam persekolahan sewaktu remajanya terbantut secara tiba-tiba apabila dia jatuh sakit. Beliau telah diserang penyakit misteri dan tidak dapat meneruskan alam persekolahannya. Setelah meninggalkan alam persekolahan, Sarimah telah bertemu jodoh lalu mendirikan rumah tangga di usia 16 tahun. Setelah dikurniakan anak yang pertama di usia 17 tahun, sakit misterinya mula menyerang lagi dan beliau mengambil keputusan untuk meninggalkan Pahang dan berhijrah ke Singapura. Mungkin telah ditakdirkan di kota Singa inilah nasib si gadis kampung ini bakal berubah. Sarimah pernah menghantar gambarnya ke syarikat Kitekris untuk mencari-cari peluang berlakon, tetapi rezeki tidak berpihak kepadanya. Di kota Singa itu,
beliau mula bekerja sebagai kerani sambil mengintai-ngintai peluang untuk menjadi pelakon. Kebetulan pula ketika itu, beliau mempunyai kenalan di dalam surat khabar iaitu Hasan Muin yang mengajaknya melawat Malay Film Production. Di situlah beliau telah bertemu dengan seniman legenda P. Ramlee. Pertemuan pertama itu telah menggerakkan P. Ramlee untuk memperlawu Sarimah menjalani screen test. Semasa itu, P. Ramlee sedang mencari pelakon untuk filem Ali Baba Bujang Lapuk dan hampir 150 orang yang ingin mencuba nasib menjadi pelakon untuk filem tersebut. Setelah menjalani screen test, beliau telah pulang ke Pahang kerana sakit misterinya mula menyerang. Akhirnya, tuah menyebelahinya dan beliau mula membintangi filem pertamanya, Ali Baba Bujang Lapuk sebagai Margina, gadis pembantu yang bijak. Kemasyhuran bukanlah perkara yang difikirkan Sarimah melalui peluang yang datang ini. Rezeki untuk anak-anak menjadi keutamaannya kerana waktu itu gaji suaminya sebagai guru tidak mencukupi. Jadi, beliau ingin mencari rezeki lebih untuk membesarkan anak-anaknya. Sewaktu zaman kegemilangannya, beliau pernah dilantik sebagai duta jenama produk kosmetik yang tersohor di dunia pada ketika itu. Hinggakan beliau yang pernah membintangi filem Dayang Senandung ketika itu ada yang mengatakan beliau melumurkan wajahnya dengan arang hitam padahal beliau menggunakan mekap hitam. Cintanya terhadap bidang lakonan semakin bertambah walaupun rutin dan gaya hidup yang dilaluinya agak mencabar. Filem P. Ramlee seperti Tiga Abdul dan Madu Tiga menyelahkan lagi bakat dan populariti Sarimah. Peranan yang paling tidak dapat dilupakannya adalah sebagai Sabariah dalam filem Ibu Mertuaku. Tiada siapa yang menduga lakonan Sarimah sebagai Sabariah begitu berkesan sehingga mewujudkan reaksi di luar jangkaan salah seorang peminat tegar P. Ramlee. Orang tu datang marah saya. Dia marah saya, dia kata, apa ni, Sabariah, dia kata. Kenapa, dia kata, engkau apa ni, engkau tinggalkan Kasih Selamat? Kenapa engkau pergi kahwin dengan Dr. Ismadi? Marah-marah dia, kau tahu tak Kasih Selamat semua buta-buta sayangkan kau? Saya tengok muka dia, saya kata, Cik Kak, itu Sabariah, saya ni Sarimah, saya kata. Janganlah Kak campur adukkan filem dengan saya kan, real life-nya saya ni Sarimah, saya katakan. Jadi janganlah marah saya katakan. Minta maaflah, kata, janganlah marah saya, malu saya korang. Kemasyhuran Sarimah mula menarik perhatian syarikat-syarikat filem lain seperti Categories dan Hollywood. Namun baginya, apabila melakukan suatu kerja itu, beliau lebih suka tertumpu kepada satu kerja sahaja. Permintaan terhadap bakat seniorti Sarimah begitu tinggi sehingga beliau ditawarkan untuk berlakon dalam sebuah filem Tamil walaupun tidak berupaya bertutur dalam bahasa tersebut. Sesungguhnya, Sarimah memegang prinsip bahawa setiap niat yang baik itu pasti akan mendapat balasan yang setimpal. Sekitar tahun 1967, ketika kerjayanya sedang memuncak, kedengaran desas-desus mengatakan bahawa syarikat Malay Film Production akan ditutup. Walaupun ramai pelakon terkenal seperti P. Ramlee sendiri meninggalkan syarikat tersebut, Sarimah terus kekal sehingga hal itu benar-benar terjadi. Penutupan Malay Film Production tidak bererti berakhirnya kejayaan seniwati yang namanya sedang meningkat naik ini. Penutupan Malay Film Production pada tahun 1967 tidak langsung menjejaskan kerjayanya. Sarimah menyertai Merdeka Film Production di Kuala Lumpur pada tahun 1968. Namun, kemudahan di situ tidaklah selengkap studio di Singapura. Kembali sibuk dengan kerjayanya, Sarimah mula menerima tawaran untuk menjadi duta kepada beberapa jenama kecantikan dan fashion yang pada realitinya tidaklah menjanjikan pulangan kewangan yang besar. Walaupun tidak mempunyai kelengkapan secukupnya, Merdeka Studios menerbitkan sebuah filem bercorak epik berjudul Raja Bersiung karya Tunku Abdul Rahman, Perdana Menteri Malaysia yang pertama. Filem tersebut masih segar dalam ingatan Sarimah, apatah lagi kerana beliaulah pelakon utamanya. Malangnya, Raja Bersiung gagal mendapat sambutan para penonton tanah air. Sebagai seorang yang pernah terlibat dalam industri perfilman selama lebih daripada 4 dekad, Sarimah telah menyaksikan perbezaan antara industri perfilman masa lampau dengan masa kini. Beliau tidak lupa akan suasana kerja yang sihat di mana pengarah dan pasukan kerjanya sentiasa berkomunikasi dan berbincang. Sarimah tidak kekal lama bersama Merdeka Studios dan telah membuat keputusan untuk menerbitkan filemnya sendiri. Tertarik dengan karya agung sastrawan negara Datuk Shahnun Ahmad, sebuah novel telah dipilih untuk difilemkan. Filem Meranjau Sepanjang Jalan sememangnya memerlukan banyak adegan di luar studio seperti di sawah. Jerit perih yang dilalui sewaktu pembikinan Ranjau Sepanjang Jalan dirasakan berbaloi kerana filem tersebut mendapat kejayaan yang amat besar.
Sepanjang penglibatannya, beliau telah berlakon lebih daripada 40 buah filem seperti... Sudahlah, sudah. Jangan kerja abang lagi, abang dah tak larat pun. Mulai hari ini, abang ceraikan kamu bertiga. Cerai? Nanti dulu. Kak Tipa, Kak Tipa sayang abang Jamil tak? Sayang. Cik Asna? Sayang. Saya pun sayang. Kalau begitu, biar saya buat satu perjanjian. Abang Jamil! Abang Jamil tak boleh cerai tahu. Tapi Abang Jamil kena hukum. Hukumannya, malam ini Abang Jamil pulang rumah Kak Tipa. Besok malam, rumah Cik Hasna. Lusa malam, rumah Ani. Lepas itu rumah Kak Tipa. Lepas itu rumah Cik Hasna. Lepas itu rumah Ani. Begitulah seterusnya bergilir-gilir sampai Abang Jamil mampus. Setuju? Kata orang tua-tua, rezeki jangan dicari, mau jangan ditolak. Terbalik. Rezeki jangan ditolak, mau jangan dicari. Hamba setuju. Di samping mengharungi cabaran dalam kerjaya, Seniwati Sarimah juga pernah mendirikan rumah tangga sebanyak 4 kali. First marriage saya ada 4 anak. Kemudian the second marriage saya ada 2 anak, dia mati mengejut kan. Yang nombor 3 sekejap saja, dan sebab saya ni jenis orang yang kalau saya berkawan orang, saya kahwin. And then the fourth one pun meninggal kan. Namun, telah ditakdirkan di saat-saat segalanya sedang memuncak, Datuk Sarimah disahkan menghidap penyakit kanser. 2 tahun sebelum dah saya rasa something wrong with me. Ada hal, ya. Jadi pada masa itu kepala saya macam masa nak pecah. 2 tahun tu macam nak pecah kepala saya ni, saya rasa macam ada benda nak keluar. Sakit sangat-sangat. Kemudian mata saya blur sebelah. Kemudian sebelah badan saya, saya rasa saya angkat kaki ni, berupa saya tak angkat. Saya tersandung. Kemudian saya selalu pensan. Saya dah tak empat kepala saya kan. Jadi pada masa itu dia bagi 3 bulan untuk hidup. Semangat berlawan dengan penyakit yang dimilikinya cukup menjelaskan betapa beliau sentiasa redha dengan ujian ilahi. Menyedari setiap penyakit ada penawarnya, beliau memilih untuk mendekati Allah dengan menghayati bacaan ayat-ayat suci Al-Quran, selain memastikan solat wajib, menepati waktu dan amalan solat sunat digandakan. Setelah mendapatkan beberapa rawatan dan mengambil makanan tambahan, keajaiban berlaku kepadanya. Beliau tidak henti-henti melafazkan rasa syukur pada Yang Maha Esa kerana kuasanya itu mengatasi apa yang pernah diungkapkan oleh pengalaman perubatan. Kini, di usia 79 tahun, Datuk Dr. Sarimah terus kekal sihat dan cantik serta lebih banyak menyepikan diri dalam dunia perfilman. Namun, sebagai seorang yang pernah berjuang untuk kebangkitan filem Melayu, Seniwati itu juga mengharapkan filem Melayu akan lebih mekar. Kami akan sentiasa mendoakan semoga beliau terus dikurniakan kesihatan dan ceria selalu hendaknya.